กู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 กLamalah, janganlah guys, kalah bodoh. Apa lama? Lama apa? Kau defuse aja kau terus. Terus terus terus. Sambil tibek, oh sambil tibek. Ya ya. Dekat tu L tibek. Ke L tibek. Papa tu sih, begitu. Ke L tibek. Nice, sorry tu. Yang kat garaj tadi, yang situ. Ya tak, tak apa. Aku dah fikir. Aku patut simpan tu. Ini nomor 10. Eh, dah. Carrying diamonds.